Mama buat apa dekat adik? Buat apa dekat adik sayang? Ya Allah, kesian adik lah. Kesian adik. Jemaimah jangan. Stop, mata adik sakit. Sianya anak ibu tu. Kakak Jemaimah buat apa dekat adik ni? Ibu tinggal sekejap aja. Ya Allah, habis ibu adik gini. Ya. Ya. Aduh sayang, budak baik, budak bertuah ni. Ya. Ini sayang ibu, budak bertuah ni. Ya. Ya. Kakak buat apa kat adik tu ya? Ya. Apa? Kesiannya dia. Kesiannya anak ibu tu. Kesian. Ya sayang. Bicycle now? Is it hot? Check first. Sayang. Ya Allah, kesiannya adik dia. Assalamualaikum. Hari Kak Azhar dengan girl. Always support Kak Azhar. Jual apa-apa kat mana-mana, Kak akan nombor 1 akan sampai dulu. Mesti lah support. Telefon dulu. Bilik dulu poster dalam bilik. Okay. Kita macam starstruck kalau lupa Fasha Sanda. Sama lah. Sampai sekarang. Kalau nak pergi, mak segannya. Janganlah. Dah cantik. Tak pakai makeup pun. Kita rasa macam dia bersiap kita ni serabai. Lawa betul. Okay. Kita macam starstruck kalau lupa Fasha Sanda. Sama lah. Sampai sekarang. Kalau nak pergi, mak segannya. Janganlah. Dah cantik. Tak pakai makeup pun. Kita rasa macam dia bersiap kita ni serabai. Lawa betul. Lawa kan? Thank you girls. Thank you Support so Kak much. Azhar. Thank you bagi Kak Azhar hadiah. Rahsia. Thank you. Comel. Bukan sisa-sisa je. Thank you girl. Nampak sayang. Ya Allah ya Tuhanku. Ya. Happy-nya dia tu. Ay, ya Allah ya Tuhanku sayang. Sayang budak baik tu. Nak cakap apa? Adik nak cakap apa? Adik nak cakap apa kat ibu? Adik nak cakap apa sayang? Nak cakap apa nak? Adik nak cakap apa nak? Nak cakap apa nak? Adik nak cakap apa? Nak cakap apa? Dia sayang nak cakap apa? Adik nak cerita. Ya, nak cakap apa? Adik nak cakap apa dengan kakak? Nak cakap apa? Ya. Ayo, muka dia happy, muka dia. So cute. Allah sayang, ramainya kawan sayang. Ya. Ya sayang. Ya. Sukanya dia. Ya. Allah sayang. Aisyah nama kawan. Thank you so much, baby snuggler, for this. Aisyah banyak.
Amanya kawan Aisyah, ya. Amanya kawan Aisyah. It's okay, baby. Don't worry. She's not scared. Hello, baby. Hello, baby, sayang. Ya Allah, comelnya. Sorry, it's DJ.